Mari. Nah, dah slow ni akak ni daripada pagi. 6 pagi eh. 6 pagi dah habis jual. 6:30. Cuci hari Sabtu eh. Kau masak. Masak apa ni kak? Masak apa? Ini besok punya. Wah, pagi je eh? Tengah hari tak ada kan? Berapaan pagi? Masih lambat. Lambat eh? Dia dah habis semua dah. Dah habis apa tak tahu. Ani toge. Ya, toge ni. Dia tak ngaku ah. Toge ni toge. Nah ni akak tebar ni tengok. Tebar turun temurun ni. Tebar tu temurun apa? Tengok. Bukan lelaki je boleh tebar sekarang. Jangan main-main. Yeah. Ni. Ayah saya. Roti canai. Dengan lontong. Ni siapa-siapa ni. Sungai Tiram nak cari krepek kan dia ni. Di video sikit bang eh. Boleh. YouTube sikit. Krepek-krepek ada. Ni betul eh? Usahawan bimbingan Rasda eh? Betul eh? Krepek ada. Ni apa dia kak? Kuih kapit. Kuih kapit ada. Buat sendiri kan semua eh? Kumpulkan usahawan-usahawan Resda. Yang ini apa ni kak? Belinjau. Berapa ringgit tu? Ini semua kat RM10. RM10 eh? Ini ada siapa-siapa ni nak pergi Sungai Tiram ada singgah ni. Kerepek pisang nipah ada. Saya pisang nipah memang tanduk buat sendiri. Buat sendiri? Oh yang tanduk buat sendiri eh? Itulah uncik pun. Yang ni berapa ringgit? RM18. Oh, 8. Yang pack tu 7. 7. Tapi kalau 3 pack? 3 pack 18. Okey. Ini apa ni? Ubi ada, ubi RM10 ada. Jangan pening-pening ni, kat Tiram ada ni. Batu 18. Tempe goreng ada. Jangan pening-pening, ada abang ni ada jual sini. Tutup hari apa kak? Oh, hari-hari dibuka eh. Cang-cang keripik ada ni. Ini apa nama ni kak? Alah. Srocis. Srocis. Itu RM6. RM6 eh? RM6 buat tim. Ya eh. Oh, ni akak ni macam sijil ada ni. Boleh jadi pensyarah ya akak ni. Banyak ilmu ni. Macam-macam sijil eh, kemahiran. Proses kat rumah. Oh, proses kat rumah eh, buat sendiri ni bagus juga. Ha, IPK saya kat rumah. Boleh saya tolak runcit dengan boleh tolak runcit kat eh. Ha, bandel macam atas semua ada tu. Bandel eh, mana sahabat-sahabat nak meniaga boleh telefon akak ni. Tolak, harga tolak. Kuih ros. Kuih ros ni kuih anu eh? Pulau Pinang eh? Kuih goyang. Kuih goyang. Oh ni sikit je. Sampel. Oh, sini sampel eh? Tak. Jual jugalah. Kuih makmur. Kuih makmur. 13. Berapa ringgit? 13. Kuih makmur ni, kuih ri ni. Okey kawan-kawan, sahabat-sahabat semua boleh cari di Batu 18 Sungai Tiram-Tiram Johor ni. Yang ni apa kan ni? Sambal? Ya, sambal. Berapa ringgit ni? Sambal. Oh, 15 tu. Buat sendiri agak? Ada orang hantar? Ada orang hantar ke apa buat sendiri? Saya tanya ada komik lah. Komik eh? Orang-orang yang buat kat rumah hantar. Kalau pisang ni memang kita tolak runcit dengan borong. Kalau orang lain buat hantar sini boleh? Boleh. Okey. Untuk warga Sungai Tiram ni akak ni. Mana yang nak buat hantar kat akak ni boleh bincang harga berapa. Tak kira-kira tolak eh. Hari-hari dia buka eh. Kat nombor telefon apa?
0111 417 996 Kak 5. Oh, Kak 5. Okay, okay, boleh hubungi Kak 5. Nak hantar sini boleh, nak beli roncit boleh, nak beli borong boleh. Okey, okey. Jamur Ratu Malaya. Oh, baik-baik ni. Jamur Ratu Malaya. JRM Johor. Siti Zarida. Cukup ada. Assalamualaikum. Mana orang ni? Ayu video si eh. Tak apa, tak apa, tak apa. Ini minyak wangi ada. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Masukkan YouTube eh. Ah, ni Pak Haji kasih. Elas eh. Terima kasih eh. Ha, ni krepek eh. Terima kasih. Ni ada alat tulis ada. Macam-macam ada ni. Dalam apa kat tu? Di Zandra eh? Ada magic blue. Blue ada lagi, apa lagi? Casting. Casting eh? Ada buat solekan ke? Mandam? Tak? Tak. Wakak tak buat mandam? Kosmetik sahaja. Wakak jual produk kosmetik sahaja eh? Di Zandra eh? Ini lah, di Zandra eh? Di Zandra ni, akak. Assalamualaikum tu. Atas bukit kata banjir juga. Kita ambil video untuk kita ni. Sungai Tiram. Kamu kena tahu eh. Oh, mari, mari, mari. Laksa. Kak, laksa apa ni? Laksa Pening. Oh, laksa Johor tak ada? Laksa Johor tak ada buat. Kakak ni jodoh Johor laksa Pening eh. Kau Pening eh? Kami orang kita. Pra, jiran eh? Pening eh? Berapa ringgit ni Pening? 5. Oh, murah. Ini kawan-kawan boleh dapatkan laksa Pening di Batu 18. Tutup hari apa, Kak? Kalau laksa ni untuk hari sekolah ni. Hari tak sekolah tak ada. Oh, hari tak sekolah tak ada. Untuk budak sekolah, ya? Tutup hari apa? Hari Selasa? Tutup hari Jumaat. Oh, Jumaat cuti, ya? Okey. Okey. YouTube, eh? Weh, Kak. Serapan? Ah, Pak Haji serapan, Pak Haji. Penjamu selera eh. Wah, ni ada ni apa ni, macam-macam ada ni. Mi goreng ada. Dah habis pukul 10. Jom warung ni. Penuh ni tengok. Tengok akak ni. Video sikit kan? Makan. So YouTube ni. Ni peminat, peminat setiap. Banjir eh? Banjir. Lari daripada rumah. Lari daripada rumah, kena alam dulu. Aduh, setahun sekali eh. Ini bukan setahun sekali. Saya selalu? Tahun ni dah dua kali. Dua kali eh? Awal tahun tadi dengan naik. Itulah, kerap nampak. Okey Kak, banyak-banyak bersabar eh. Okey je. Okey. Ni Mak Haji ni masak apa ni? Tak habis-habis masak tengok. Bukan apa ni? Apa kak masak apa selalu ni? Selalunya kalau hari kami lontong. Lontong? Cuma goreng-goreng eh? Pagi? Sampai pukul berapa? Sampai pukul berapa? Sampai pukul 12. Tengah hari tak ada makan? Tak ada. Kalau hari kami pagi ada ya. Biasa. Kalau hari Kamis? 7 pagi? Cuti. Tak ada cuti ya? Ada cuti kadang 2 hari 3 hari. Oh. Orang kaya berniaga warning je. Saya cuti. Dia masukkan YouTube eh. Orang badan muda kan tak boleh. Ya. Sama agak saya pun nombor lebih ya. Lainlah macam. Eh. Saya 62. Ha? 62. Selalu kayu pagi tu. Seorang tu. Berat juga kan tak boleh duduk. Dia tidur kan. Okey kan eh. Oh ni dia. Warga-warga Sungai Tiram. Serapan pagi eh. Banjir ke apa ni kak? Tiram landa banjir eh.
Di warung Batu 18 Sungai Tiram, Tiram Johor. Ini pusat banjir. Ini ada Tiram, doktor. Saya sama-sama main basikal ni. Ada di Dewan Batu 18 Sungai Tiram. Rawatan. Panel doktor poliklinik Tiram, jom buat medical check up free je. Boleh semak kelayakan. Ini nombor telefon boleh dihubungi. Untuk makluman umum di Sungai Tiram Batu 18 di pusat pemindahan sementara mangsa banjir temporary Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Johor Darul Takzim. Sungai Tiram Batu 18, Batu 20 sekitarnya mengalami banjir pemindahan sementara. Ini berdekatan dengan warung ni. Boleh sarapan. Cendol tak buka lagi. Sama-sama kawan-kawan, sekian like, subscribe dan share. Semoga yang banjir diberikan ketabahan kesihatan. Sama-sama kawan-kawan, sekian like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.